Okey, ni sambungan. Okey, ni sambungan balik yang kita tergendala sebab kita buat dalam versi web eh. AutoCAD versi web. Okey, sambungan balik. Kalau ni kita kena convert lah kalau tak boleh buka. Bila dah boleh buka, kita akan sambung balik isometric. Okey, kita nak buat elip. Okey, elip, kita nak buat elip kat sini eh. Okey, buat elip. So kita akan tengok yang kat bawah ni, dia ada iso plane left, iso plane top, iso plane right. Ha, ni dah ada dekat dekat web. Okey, so kita type command. Okey, command ellipse. EL ellipse. Mana ellipse? Okey, ni dia ada ellipse. Okey, dia kata specific axis endpoint of ellipse. Okey, specific endpoint of ellipse. So kita akan ambil center lah. Center, specific center of ellipse. Sebelum tu kita kena ambil ni lo. Dia lah mana isoplane apa? Kita kena ambil isoplane left. Okey, left. Kita ambil specific center. Okey, center dia dekat sini. Okey. Kemudian specific endpoint dia, point dekat sini. Okey, dia macam bukan left ni. Kita tukar pula, kita ambil right. Betul ke dia punya tu kat situ dia? Okey, sekejap lah. Okey, untuk ellipse, okey, ellipse kita guna command. Okey, type command ellipse, EL. Okey, dia naik ellipse. Okey, sebab kita nak ellipse kat sini kan. Okey, ellipse. Okey, ni tak ada kat sini, out yang center je. So, kita kena cancel balik ni. Dah eh. Okey. Back. Okey, dah back. Okay, EL ellipse. Okey, ellipse. Okay, kita make sure kita ambil ni line layer object. Okay, layer object kita type ellipse. Ellipse, okay, ellipse. Okay, so kita ambil, oh ni, make sure kita hidupkan ni. Okay, kemudian mana center? Okay, center ni the center endpoint. Oh, tak jadi ni eh. Ni tak jadi. Okay, control Z. Okay, untuk ellipse, untuk kita nak buat ellipse, kita make sure kita punya dekat sini 30, 60, 90, 120. Okay, dan juga kita punya ni hidup eh. Isoplane hidup. Kalau tak hidup, contoh dia macam ni, tak boleh eh. Okay, kita kena hidup kan. Okay, dia naik macam tu. Okay, so kita type ellipse. EL, ellipse. Boleh type dekat situ eh. Okay, hidupkan isocircle. Okay, specific center of isocircle. Center dia mana? Center dia. So, sini center dia yang saya dah buat dah sebelum ni dekat web. Okay, diameter. Okay, specific diameter. Sini boleh, sini boleh. Kenapa jadi macam tu? Okay, sebab ISO kita punya ni, ni ambil right. So kita ambil left dia. Okay, betul kan. Okay, so kita tanda sini. Ok,
Okey, dan kat situ. Okey. Jadi sebelah sini pun sama. Okey, kita pergi buat kat sebelah sini pun sama. Okey, mana dia punya ni? Okey, kita pindahkan. Kita pindahkan line dia. Daripada center ni line dia. Okey, pergi ke sini berapa? 20. Enter. Enter. So kita dapat lagi satu dia punya ni kat sini. Okey, kita boleh copy yang ini, pindahkan ke sini ataupun kita buat baru. Okey, cara dia saya ulang balik sekali. Kita type ellipse dekat command prompt ni. Dekat command prompt boleh, dekat sini pun boleh. Ellipse. Okey, ellipse ambil iso circle. Okey, saya set center. Okey, ni center dia. Okey, kemudian kita buat kita punya ukuran dia berapa? Okey, 50. Enter. Okey, dah. Okey, jadi bila dah jadi menyentuh. Okey, dah jadi menyentuh. Kita kena trim. Okey, kita trim dulu. Okey, kat mana kita nak trim? Okey, kita trim eh. Trim. Okey, trim. Kat mana kita nak trim? Cari persilangan dia. Okey, kita kena tandakan dulu. Okay, kalau tak nak tu pun tak apa, biarkan dulu. Okey, jap lagi kita trim ataupun kita hiddenkan. Kita hiddenkan binaan. Ah, ni dia dah hidden binaan. Okey. Yang ni kita delete. Okey, ataupun kita delete. Okay, delete. Jadi dia punya ni dekat sini eh. Jadi dia punya ni dekat sini. Okay, saya tambah lagi satu line. 20. Enter. Enter. Okay. Jadi 20 enter enter. Yang ini kita kena buang ni. Jadi saya tambah lagi satu line lagi. Enter enter. Okey. Kenapa saya nak buang? Sebab yang tu kita tak pakai eh. Okey, yang ini pun kita akan kita tutup. Ni kita delete. Ini kita delete. Mana yang kita delete? Okey. Kita trim. Trim. Okey, cuba tengok trim ni. Dia ada trim bak extreme luar. Trim mode. Okay, kita ambil trim ataupun erase. Cuba kita tengok erase. Erase. Oh, dia ambil semua eh. Dia ambil semua. Dia tak ambil pun intersect. Okay. Jadi, kita tak nak pakai erase. Kita pakai. Kita nak pakai mana eh? Sikit trim. Select object. Okay, select object. Yeah. Okay, select object.
Okay, kita type trim. TR. Okay, right. Sorry. Ni TR. IM. Enter. Trim. Okay, select object or select all. Kita enter sekali lagi sebab nak select all. So, kita pilih kat sini crossing. Crossing. Okay, crossing. Jadi, yang mana kita nak buang, kita tengok ada pangkah tu kan. Yang mana kita nak buang, kita tekan je. Tekan je. Dia akan pilihkan untuk kita trim, buang. Yang mana tak berkenaan, dia akan bantu kita buang. Okay, yang tak nampak, kita zoom. Bukan eh. Okey. Tak apa, yang tu sekejap lagi. Enter. Dah. Okey, yang tak berkenaan ni, yang ini, kita boleh klik. Delete. Nampak? Kita klik. Kita delete. Okey. Dan situ. Jadi, yang kat sini pun kita kena delete. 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 Okey. Okay, ni dia kan. Jadi, elit kat situ. So, kita nak tambah lagi. Okay, kita buka balik. Binaan tadi, buka balik binaan. Okay, sebab tadi kita nak cari yang ni, eh, penengah ni. Eh, penengah. Okay, sekali lagi kita type elit. E-L. Okay. Sorry, sebelum tu hidupkan ni. Hidupkan dia punya, apa nama ni, isoplane ni. Okay. Kita type elit. E-L ellipse. Okay, iso circle specific center of iso circle. Okay, ni center dia. So specific berapa dia punya diameter. So berapa dia punya diameter, kita tengok balik. 20 eh. Okay, 20. Okay, 20. Enter. Tu dia. Okay, 20 enter. So, kita tengok ini dekat layer objek eh, objek. Okay, so matikan isoplane ni sekejap. Line. Kita pergi kat sini. Dia punya tu pun 20. 20 enter. Enter. So, sekali lagi kita klik. Kita buat elit. E-L. Elit. Isoplane. Okay, ni dia. Type 20. Enter. Okay. Jadi, bila dah dapat macam ni, kita kena gabungkan untuk yang seterusnya. Okay, untuk tangent dia supaya dia nampak bentuk seperti ni lah. Okay, line. Start. Line. Okay. Jadi, mana dia punya tangent specific? First point tak ada ni eh. Tak ada, tak wujud. Jadi, kita kena setting. Tengok, middle, midpoint kita on. Quadrant kita on. Intersection. Sepatutnya kita on awal tadi. Tangent dah on dah. Apa lagi, center pun kita on sepatutnya. Okay, dah tak ada. So, specific first. ni dia, nampak ni. Ni tangent kan. Okay, ni. Enter. Lagi. Line. Okay, pergi sampai sini. Okay, line. Enter. Okay, dah jadi kat situ. So, kita disablekan. Sorry. Okay, jadi kita disablekan dulu. Kita disablekan dulu dia punya garisan binaan. Okay. So, mana yang tak berkenaan, kita delete dulu. Delete. Delete. Okay, kemudian
Kita type trim. Trim, enter. Enter. Kita ambil crossing. Kita delete yang mana tu? Kita delete. Okay. Okay, itu sahaja. Ah, dah jadi dah. Okay, dah jadi dah. Ini adalah hasil akhir dia. Okay, saya rasa tak ada yang missing. Mari kita semak. Okay. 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 Ah, itulah. Show off telah ni. Okay, itu tata cara dia. Cara kita nak guna AutoCAD. Okay, terima kasih.